Pada hari ini, 16 Februari 2014, pelancaran Platun Perkhidmatan Awam Negeri Sembilan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan merangkap penaung Ahli Jawatan Kuasa Pendukung Askar Wataniah Negeri Sembilan di Kem Rasah Seremban Negeri Sembilan. Platun ini merupakan pasukan pertama seumpamanya yang ditubuhkan di Malaysia dengan disertai seramai 36 orang sukarelawan dalam kalangan kakitangan Kerajaan Negeri Sembilan. Penubuhan platun ini menjadi batu loncatan dalam usaha memperkenal dan menambah bilangan anggota askar wataniah di Negeri Sembilan. Penubuhan platun ini juga selaras dengan sasaran untuk menjayakan rancangan mewujudkan satu daerah satu platun di Negeri Sembilan.